saudara kita beralih ke Sabah. Antara tumpuan negeri di bawah bayu Datuk Muhadudin Ketapi kekal sebagai adun segama. Langsung bersama Konstantin Palawan di Kota Kinabalu. Silakan Konstantin. Baik Nurul, Datuk Muhammadin Ketapi kekal Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Segama walaupun bertindak keluar daripada parti warisan Sabah, warisan Oktober lalu. Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Datuk Kadzim M. Yahya yang mengesahkan demikian berkata beliau telah meneliti dokumen-dokumen berkaitan perkara tersebut. Bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, Datuk Kazim berkata pada 30 Oktober lalu, satu email diterima daripada Datuk Muhammadin iaitu surat dan dokumen membatalkan semua aku janji yang ditandatangani dengan warisan sebelum pilihan raya negeri tahun lalu. Manakala pada 1 November, beliau menerima surat daripada sebuah firma guaman yang mengaku bertindak bagi pihak Datuk Muhammadin menyatakan peletakan jawatan beliau sebagai adun segama. Bagaimanapun, pada 2 November, Pejabat Dun Sabah telah menerima akuan berkanun daripada Datu Muhammadin yang dengan jelas menyatakan beliau tidak pernah meletakkan jawatan sebagai adun dan menafikan melantik mana-mana firma guaman. Saya menerima bahawa perakuan daripada Datu Muhammadin Ketapi bahawa beliau tidak menandatangani surat peletakan jawatan itu dan surat peletakan jawatan itu adalah satu surat pertanggungan jawatan yang ditandatangani tanpa tarikh dan berasaskan undang-undang yang ada sebelum ini surat pertanggungan jawatan ya surat pertanggungan sebagai adun itu adalah tidak sah Datu Muhammadin mengumumkan keluar daripada warisan dan menjadi wakil rakyat bebas yang menyokong Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah pada 30 Oktober lalu. Beliau yang juga Ahli Parlimen Lahad Datu menjadi pemimpin ketiga warisan yang meninggalkan parti itu selepas Adun Sebatik Hasan Egani Pangeran Amir dan Adun Sindomin Datu Dr. Yusuf Yaakob. Isu kenaikan harga barangan binaan perlu ditangani sebaik mungkin bagi memastikan kelangsungan industri pembinaan. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Muhammad Hamsan Awang Supain berharap Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia, CIDB, dapat meneliti permasalahan berkenaan seterusnya mencari alternatif terbaik untuk membantu kontraktor tempatan. Langkah tersebut juga bagi membolehkan perancangan pembangunan yang dilaksana kerajaan negeri dan persekutuan dapat dijalankan mengikut spesifikasi dan tempoh ditetapkan. Mungkin kita boleh bawa ke ke atasan lah untuk kita bincang macam mana cara kerajaan negeri dan persekutuan membantu uh, para kontraktor yang memang kita memerlukan tolongan daripada mereka lah. Sebab mereka juga uh, penting dalam menjana pembangunan negara ini akhirnya uh, masyarakat atau rakyat itu sendiri yang menikmati dia punya faedah Hamsan bercakap dalam sidang media selepas meresmikan seminar libat urus penggiat industri pembinaan CIDB di Sandakan. Dalam pada itu beliau yakin penggiat industri di daerah ini mampu berdepan serta mengurus perubahan akibat impak pandemik dengan meningkatkan tahap kompetensi. Dalam masa sama mereka diingatkan agar mengamalkan etika dan integriti bagi membolehkan pembangunan yang seimbang. Sebanyak 120 sekolah menerima anugerah kecemerlangan pengurusan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR anjuran Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Jahins. Penerima terdiri daripada 105 sekolah agama negeri SAN dan 15 tadika Jahins yang mempamerkan pengurusan PDPR terbaik tahun ini di samping memberi penghargaan kepada murid yang aktif. Para penerima yang ditemui memberitahu meskipun berdepan pelbagai cabaran ekoran penularan pandemik namun objektif utama adalah memastikan murid tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Uh, Alhamdulillah uh, dengan anugerah begini sedikit sebanyak memberi uh, semangat kepada saya dan sekaligus kepada rakan-rakan yang lain. Uh, ini kerana dengan adanya anugerah-anugerah begini uh, boleh bangkitkan lagi semangat guru itu untuk melahirkan idea-idea untuk melahirkan murid-murid uh, yang lebih cemerlang. PDPR ini merupakan satu cabaran pada guru-guru sekolah saya sendiri. Yang mana sekolah saya ini bukan sekolah di bandar. Kami uh, di pihak sekolah, guru-guru amat mengambil uh, perhatian uh, kepada murid-murid yang tidak mempunyai talian internet yang baik. Jadi kami mengedarkan modul-modul juga. Mereka ditemui RTM selepas Majlis Anugerah Kecemerlangan PDPR Sun dan Tadika Jahins di Kota Kinabalu. Penyampaian disempurnakan pengarah Jahins, Datu Saifu Zaman Sanggul. Kita mahu pendidikan ini, agama ini juga berjalan dengan baik dan saya nak ucapkan kepada pegawai-pegawai dan juga guru-guru yang turut sama terlibat memastikan semua pendidikan dalam subjek di sekolah agama negeri dan tadika ini berjalan dengan lancar. Amat menghargai dan memberikan penghargaan kepada guru-guru kita ini walaupun cabarannya agak terlalu kuat iaitu mungkin ada di antara anak-anak kita ini yang berada di pedalaman dan sebagainya jauh daripada capaian internet kan. Tapi guru-guru ini berusaha saja untuk menyampaikan pengajaran itu macam berbagai cara. Antara anugerah disampaikan ialah anugerah PDPR Sekolah Terbaik dan anugerah aktif PDPR Murid Terbaik. Pemantapan ilmu agama termasuk aspek pengurusan jenazah penting dalam kehidupan bermasyarakat. Ia seiring dengan syariat Islam yang mewajibkan pelaksanaannya dijalankan mengikut tata cara yang betul. Kira-kira 50 penduduk Kampung Sungai Apas menyertai kursus pengurusan jenazah anjuran Masjid Nurul Awal dengan kerjasama Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK Kampung Sungai Apas. Kursus ini dirasmikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Apas yang juga pembantu Menteri Keuangan Datu Nizam Abu Bakar Titingan. Satu program yang cukup memberi manfaat dan ilmu pengetahuan kepada masyarakat Islam khususnya di dalam kita mengendalikan pengurusan jenazah seperti mana kita semua sedia maklum bahawa hukum pengurusan jenazah ini adalah fardu kifayah bermakna mesti ada segolongan atau sekelompok masyarakat di kampung itu yang faham dan yang tahu. Datu Nizam turut memuji penganjur program kerana dapat melaksanakannya mengikut prosedur operasi standar SOP bagi mengelak penularan pandemik. Sekian paparan dari Sabah petang ini bersama saya, Konstantin Palawan. Bersama-sama kita kekang penularan pandemik, patuhi SOP, lakukan kawalan kendiri. Kembali bersama Nurul di Angkasa Puri, silakan. Terima kasih, Konstantin. Baik, saudara, kita berani.